Mula-mula saya suka dia sebab dia ringan, dia cordless. Senang saya nak bawa naik atas, turun bawah. Vacuum yang saya pakai sebelum ni, mesti saya akan gunting tau rambut-rambut yang melekat kat situ. So susah. Vacuum MMX ni dia anti tangle hair. Maksudnya rambut tak akan berbelit. Lepas tu saya kan kucing ada 4 ekor. Kucing saya bulu memang akan terbang sana terbang sini. Tapi vacuum ni dapat sedut semua. Lepas tu dia ada digital display. Dia akan tunjukkan battery indicator dan juga level of power suction. Dia datang dengan ni. Tantang. Tantang. Dia dapat sedut. Tak ada masalah. Macam tu je lah. So, memang memudahkan kerja kita. Ini memang wajib kena tambah. Dia ada dustmite, brush dan juga mop. Saya happy sangat sebab sebelum ni memang saya malas nak kemas rumah. Bila ada MMX ni, saya balik kerja malam-malam dah penat pun boleh vacuum. Senang, boleh buat kerja anytime. Tak ada masalah.